Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la udwana illa 'alal zalimin. Subhanaka la ilma illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah sadri qawli in islaha masra wa taufiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Inni akhafu nasayt rabbi 'adzab yawmin 'azim wasrafi an yahdiyani sawa'is sabil. Ayyuhal mu'minuna wal mu'minat ma as'alukum 'alaihi min ajr. In ajriya illa 'ala rabbil alamin. Wa inna waliyallahu alladhi sadaqallahu al-azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yas'aluka an-nasu 'anis sa'ah. Qul innama 'ilmuha 'indallah. Wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qaribah. Kita tengok surah Al-Ahzab, surah yang ke-33 pada ayat yang ke-36, juzuk yang ke-22 pada halaman 427. Kata Allah di sana, yas'alukan nasu 'anis sa'ah. Bila mana ada manusia yang bertanya kepada kamu wahai Muhammad tentang saat kiamat, qul, katakanlah, innama ilmuha 'indallah, sesungguhnya pengetahuan tentang kiamat itu berada di sisi Allah. Wa ma yudrik, dan boleh jadi yang dikehendaki kiamat yang didatangkan kepada kamu la'alla sa'ah, mengenai kiamat itu sebenarnya takunu qaribah, telah pun hampir dengan kamu. Sengaja saya bawakan benda ni kerana heboh pada minggu yang dulu duk cerita mengenai orang Yahudi, duk cerita kata adanya planet Nibiru. Dia tak kata planet hijau, dia kata planet Nibiru, nak belanggar bumi. Lah ni pun biru duk langgar bumi lah. Jadi macam yang kita tengok sekali hadis yang saya akan bawa, hijau bukan yang langgar, biru bukan yang langgar. Kita tengok lagi akan bergelap 3 hari tapi duk cerah gitu lah. Dan sebahagian orang-orang bukan Islam pun tak percaya sebenarnya. Sebahagian bukan Islam yang saya jumpa, mereka tak percaya. Tapi ada orang kita masih percaya. Baik, kita bawa 2-3 benda malam ni, cerita tanda-tanda hampir kiamat yang kita bawa malam ni. Boleh dikatakan 15 perkara ni telah berlaku. Tanda-tanda kiamat yang Nabi bawa 30-40 tanda yang kecil-kecil boleh dikatakan telah lengkap, kecuali tanda besar, tanda keluarnya Ya'juj dan Ma'juj yang telah cerita dalam Quran pada surah Al-Anbiya. Idza futihat Ya'juj wa Ma'juj min kulli hadabin yansilun, sehingga nanti sampai saat dia kata akan terbitnya Ya'juj dan Ma'juj daripada tempat-tempat tinggi dia turun. Ya'juj dan Ma'juj tak keluar lagi, tapi mungkin akan keluar sikit masa ni. Kerana Ya'juj dan Ma'juj dikurung oleh Zulkarnain yang cerita dalam surah Al-Kahfi. Yas'alunaka 'anil Zulkarnain, tentang cerita mengenai Zulkarnain tu.
Zulkarnain telah kurung Ya'juj dan Ma'juj dekat Hadramaut dalam bumi, dalam gua. Dia berdiri dengan tembaga. Sebab itu sekali Tuhan nak bagi dia keluar balik, Tuhan bagi goncang bumi. Jadi berdiri macam mana pun kuduk kocok-kocok tu ni, kut meja kita kuduk longgar-longgar, lama-lama pun dia longgar, lama-lama pun dia longgar. Saja goncang-goncang bagi pecah berdiri itu dia keluar. Tempat tinggi sebab tak boleh keluar ni, sebab dia kena merakit banjaran Himalaya Everest sana turun naik. Dia kena naik turun. Tuan kata min kulli hadabin yansilun, tempat tinggi dia turun naik. Kemudian Nabi cerita lagi turunnya Isa, keluarnya Dajjal, dapat binatang boleh bercakap. Itu tak ada lagi. Terbit matahari dari barat ke lagi. Maknanya hak kecil yang kita bawa sedikit cebisan malam ini, kita tengok betul tak betul. Kita petik. Hadis datang daripada Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Katanya Rasulullah bersabda, "Idza fa'alat ummati 15 khaslah halla bihal bala." Qil, "Wa ma hiya ya Rasulullah?" Qal, "Idza kana al-maghnam duwala wal amanatu maghnama waz zakatu maghrama wa ata'a ar-rajulu zawjatah wa aqta ummah wa barra sadiqah wa jafa abah wartafa'atil aswatu fil masajid wa kana za'imul qaumi ardalahum wa ukrimur rajulu makhafata syarrih wa syuribatil khumur wa lubisil harir wa tukhidatil qiyan wal ma'ani wa la'ana al-akhiru hadhil ummatu awwalaha falyartaqibu 'inda dhalik rihan hamra aw khasfan aw masah." Riwayat Imam At-Tirmidzi. Tanda akhir zaman kata Nabi, "Idza fa'alat ummati," apabila umat aku, Nabi cukup sayang dengan umat dan Taurat. Saat ketika Nabi hampir didatangi kematian, kewafatan, Nabi sebut 3 benda kena jaga. Tuan-tuan cuba tengok dalam kata Nabi sayang tu. Nabi lah keadaan jenazah, datang malaikat Israel, mai ketuk pintu. Sayyidatina Fatimah binti Rasulullah SAW buka pintu. Bila dia bagi salam, "Assalamualaikum ahlal bait." Dia jawab, buka pintu. Sayyidatina Fatimah Az-Zahrah kata, "Maaf, ayahanda tak sihat, ayahanda tak nak jumpa siapa pun." Tutup pintu balik, bagi salam lagi, buka lagi. Dia kata, "Telah aku katakan padamu, ayahanda tak nak jumpa siapa pun." Tutup lagi, ketuk lagi. Dia kata, "Berkali-kali aku bilang ayahanda tak nak jumpa." Tapi sebelum pintu dikatuk, Nabi dengar, Nabi kata, "Anak, wahai anakku Fatimah, siapa yang datang?" Nabi tahu dah, tapi saya tanya. Dia kata, "Seorang laki-laki, bengis wajahnya. Kamu tak kenal ke?" "Tak." Nah, kalau kamu nak tahu, inilah makhluk yang Tuhan utuskan kemari, yang akan memisahkan antara dunia dan seisinya, akan memisahkan keluarganya, akan memisahkan kelangatan dunia. Inilah makhluk yang Tuhan utuskan, di mana keadaan makhluk itu akan buat manusia akan menangis, sedih. Itulah Israel. So kata Israel, Sayyidatina Fatimah pingsan seketika. Tapi dia tak masuk sebab Nabi tak masuk. Kemudian dia jaga balik.
Dia kata nak, bagi dia masuk. Bila masuk, duduk, dia kata, wahai Rasulullah, ini saat pemisahan dengan dunia. Redakah kamu untuk aku mengambil nyawamu? Kalau kita lah dia tanya ni aku nak ambil nyawa, sudilah. Kita nanti tunjuk orang lain. Kita kata Pak Mat hujung kampung tu lumpuh 6 tahun dah, pergi ambil dia dulu. Kita nanti kata Kak Piah demam 2 minggu dah, tak kebah, pergi ambil dia. Aku sehat lagi, baru umur 50. Kalau kita lah, tak usah kita. Cuma Nabi kata, bila Nabi kata sebelum nak mengambil nyawaku, memang aku redha. Aku naik di mana Jibril? Sekonyong turun Jibril, Nabi kata sampai hati. Sampai hatimu Jibril, aku nak balik ke Allah, kamu tak main pun. Jibril kata bukan begitu, tapi aku tak sanggup sat lagi bila nyawa ditarik. Aku tak sanggup melihat engkau menangis wahai Rasulullah. Tak apa kata Rasulullah, tapi aku tanya, adakah Tuhan menjanjikan kepadaku sesuatu? Jibril kata Allah menjanjikan redanya. Bukan itu yang aku tanya. Apakah Tuhan janji kepadaku? Allah menjanjikan padamu syurga. Bukan itu yang aku tanya. Habis apa yang kau tanya? Aku nak tanya apakah Allah menjanji kepada umat. Tengok, sayang nak Nabi ya kita? Sayang kan? Nak tanya apa yang Allah janjikan umatku? Ada, kata Jibril. Yang pertama, bahawa umatmu akan dibangkitkan dahulu daripada umat-umat yang lain. Umatmu akan dimasukkan syurga terlebih dahulu dari umat-umat yang lain. Umatmu akan mendapat redha apabila mereka meredaimu. Jibril kata, ini Rasulullah kata, alhamdulillah. Kemudian apalagi permintaan? Nabi kata kepada anak dia dan ibu Aisyah dengan pesan kepada umatku 3 perkara. Yang pertama, solat. Sakit ke, sehat ke, sedih ke, suka ke, duka ke, kaya ke, miskin, sibuk macam mana pun, solat. Yang kedua, tolong jaga isterimu dan anak perempuan. Tuan-tuan, kita baca Sahabat dalam tahun 2012, habis ujung tahun daripada bulan 1 sampai 12, tak habis-habis cerita penzinaan, tak habis-habis cerita rokok dan sebagainya. Sampai tuan-tuan tengok akhbar hari Isnin baru-baru ni hari apa? Hari Isnin baru ni berlaku di Berlin. Tak masuk di akal. Kerana budak lelaki umur 14 tahun merogol budak perempuan 17 tahun. Tak dimasuk akal. 17, 14 okey, 14 lawan 17. Dia ditangkap oleh polis. Kemudian masuk abad kemarin malam tahun baru, malah nak kata apa, kawasan Sungai Petani ada sebuah sekolah, tak nak cerita mana-mana, menjadi fitnah kerana kita orang Kedah.